Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! Assalamualaikum, saya Lukman. Mikrofon ialah alat yang bertanggungjawab untuk menangkap audio dalam sebarang situasi rakaman. Terdapat pelbagai jenis mikrofon yang tersedia di pasaran dan setiap satu direka untuk menangkap bunyi dengan cara yang tertentu. Pemilihan mikrofon adalah sangat penting kerana ia menentukan seberapa bagus audio yang korang dapat hasilkan oleh sesebuah mikrofon itu. Tidak semua mikrofon yang dicipta sesuai untuk semua situasi, dan hari ini saya nak kongsikanlah dengan korang semua jenis-jenis mikrofon dan perbezaan di antara mikrofon tersebut. Kita bermula dari jenis mikrofon yang pertama, iaitu dynamic microphone. Dynamic microphone adalah mikrofon yang robust dan versatile. Maksudnya, mic ni serba boleh lah, yang biasa digunakan dalam live show dan recording session. Dan kebiasaannya di konti radio, diorang pun pakai juga dynamic microphone ni. Mic ni ada kebolehan untuk reject noise dengan sangat baik kerana mic ni kurang sensitif dan kebiasaannya menggunakan pola pattern cardioid yang mana bunyi akan di-pick up dengan sangat baik dari arah depan dan reject sedikit bunyi yang datang dari arah kanan dan kiri, serta reject sebaik mungkin bunyi yang datang dari arah belakang. Dynamic microphone boleh mengendalikan tahap tekanan bunyi yang tinggi dan sesuai untuk merakam instrumen kuat macam drum, elektrik gitar dan brass instrumen macam trumpet, trombon, klarinet dan macam-macam lagi lah. Antara contoh dynamic microphone adalah Shure SM58, Sennheiser XS1 dan Rode Pod Mic. Itu serba sedikit tentang dynamic microphone. Sekarang kita pergi ke jenis mikrofon yang kedua, iaitu condenser microphone. Condenser microphone ni lebih sensitif dari dynamic microphone dan dia boleh menangkap audio dengan detail. Ia sesuai untuk merakam instrumen akustik, vokal dan podcasting. Walau bagaimanapun, condenser microphone ni memerlukan sumber kuasa seperti phantom power dan secara relatifnya lebih mahal berbanding dengan dynamic microphone. Itu sudah pasti. Kalau cakap pasal pola pattern, condenser microphone ni tidak eksklusif lah untuk pola pattern tertentu, melainkan bergantung kepada mic itu sendiri. Antara contoh condenser microphone adalah Blue Kiwi, Audio Technica AT2020 dan Rode NT1A. Itulah condenser microphone, dan sekarang ni kita beralih ke jenis mikrofon yang berikutnya, iaitu ribbon mic. Ribbon mic ni sangat sensitif dan halus tangkapan dia tu. Dan mic ni sangat sesuai untuk mendapatkan detail sound dari alat muzik akustik macam strings, brass dan woodwind. Ribbon mic ni ada karakter yang unik tau. Kenapa saya cakap unik? Sebab dia boleh tangkap sound tu dengan sangat detail. Lagi-lagi kalau korang pakai mic ni untuk record instrumen muzik, korang boleh dengarlah keenakan dan berlemaknya bunyi gitar korang tu bila pakai ribbon mic. Tapi of course lah, kena pakai gitar yang mahal kalau nakkan sound yang sedap. Kalau korang pakai ribbon mic tapi korang main gitar, pakai gitar kaput, laut juga mic. Walaupun ribbon mic ni akan menghasilkan sound yang sangat detail, mic ni memerlukan pengendalian yang teliti dan terdedah kepada kerosakan. So kalau korang nak beli ni, make sure korang kena jaga elok-elok. Itu je. Sebab dia teramat sangat manja lah orang panggil. Dan lagi satu, mic ni mahal. Mahal sangat-sangat. Korang search je dekat Shopee, korang boleh nampak lah harga dia berapa. Antara contoh ribbon mic adalah Audio Technica AT4080, AEA R84A dan Rode NTR. Itulah ribbon mic. Kita pergi ke mic yang seterusnya, iaitu shotgun microphone. Shotgun microphone ni kebiasaannya digunakan dalam penghasilan filem dan biasanya orang pakai untuk shoot video jugalah. Video, tak kisahlah video apa pun, yang memerlukan mic bagus tapi tak nak macam condenser ataupun dynamic microphone, dia pakai shotgun microphone. Dan mic ni adalah salah satu jenis mic yang disukai oleh para vlogger kerana senang untuk digunakan dan boleh dibawa ke mana sahaja tanpa perlu bawa peralatan lain untuk hidupkan mic ni. Just plug and play. Simple. Mic ni sangatlah berarah dan direka untuk menangkap bunyi dari arah tertentu. Shotgun mic ni sesuai untuk merakam dialog dalam persekitaran yang bising dan juga untuk record sound effect. Contoh macam kalau nak record kereta lalu lalang ke, sound orang tengah berjalan ke, kucing tengah Mic ni sesuai lah untuk record sound effect tu untuk kegunaan filem dan program TV. Antara contoh shotgun mic adalah Sennheiser MKE 600, Road NTG2 dan Shure VP89S. Terakhir kita pergi ke USB microphone. USB microphone ni sebenarnya sama je dengan mikrofon yang saya duk cerita tadi. Ada yang dynamic, ada yang condenser. Tapi bezanya dia menggunakan USB untuk hidupkan mic ni. Bukannya XLR, bukannya TRS punya kabel. Dan disebabkan menggunakan USB jugalah, mic ni mesra dengan komputer. So, korang bolehlah cucuk di mana-mana PC or laptop untuk pakai USB mic ni. Sebab setiap PC kan ada USB port. So, tidak menjadi masalah lah. Kalau korang tak nak sakit kepala, nak cari mic apa yang sesuai dengan korang untuk kelas online ataupun maybe interview online. Sekarang masih lagi ada kan? Interview online, betul tak? Ya, pakai je lah USB mic ni. Cucuk je and you're good to go. Streamer pun ramai juga pakai USB mic ni. Sebab senang nak guna. Dia cucuk, pakai. Kalau pakai condenser mikrofon, nak kena ada phantom power, nak kena ada audio interface. So, benda tu leceh lah. Kalau USB ni, pak, cucuk. Boleh, pakai terus. Contoh USB mic ni adalah Blue Yeti, Rode NT USB dan Shure MV7. Shure MV7 ni sebenarnya korang boleh pilih nak pakai USB atau XLR kabel. Sebab dia ada dua jenis port dekat belakang mic dia tu. Dengan berakhirnya ulasan tentang USB mic tadi, maka berakhirlah topik kita pada hari ini. Konklusinya, memilih mic yang sesuai untuk keperluan rakaman korang adalah sangat penting. Setiap jenis mikrofon menawarkan karakter dan sound quality yang tertentu serta penting untuk korang faham kekuatan dan batasan sesuatu jenis mic sebelum korang membuat keputusan untuk beli mic tersebut. Terima kasih kerana sudah menonton. Kita jumpa di video yang akan datang. Assalamualaikum.